tiba-tiba mereka ini semua dikatakan oleh syiah murtad apa maksud mereka dengan mengatakan begitu maksud mereka ialah mahu membuktikan kepada dunia bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah gagal tidak berjaya dalam dakwahnya bolehkah kita katakan seorang-seseorang itu berjaya setelah 23 tahun dihabiskan untuk mengajar, untuk mendidik orang-orang, tiba-tiba semuanya berpaling tak ada, yang lekat hanya tiga orang sahaja, bolehkah kita kata, orang itu berjaya yang kedua bukan Rasulullah SAW sahaja tidak berjaya Allah tidak berjaya ke situ, dia baru pergi nanti, tuan-tuan dan puan-puan akan faham, apabila saya perjelaskan nanti, ini saya baru nak buat kesimpulan Allah subhanahu wa ta'ala sendiri pada hakikatnya yang gagal sebab apa? sebab kenapa Allah subhanahu wa ta'ala memilih Nabi SAW yang begitu tak pandai yang lemah yang tidak mampu mengeluarkan manusia daripada jahiliyah kepada Islam daripada kegelapan kepada cahaya kenapa Allah subhanahu wa ta'ala tak pilih yang lain Kenapa tak pilih Ali terus? Kalau Ali itu yang terbaik. Kenapa pilih Muhammad yang gagal? Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak tahukah nak pilih yang lain? Allah Subhanahu Wa Ta'ala di situ gagal. Allah Subhanahu Wa Ta'ala di situ gagal. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam klip ini, kekeliruan Asri Yusuf ialah Nabi gagal mendidik para sahabat kerana mereka tidak menuruti perintah baginda dan Allah gagal kerana memilih Nabi yang lemah. Adapun Tuh Mahan Asri Yusuf, kononnya Syiah mengkafirkan para sahabat Nabi adalah tidak benar. Dan telah dijawab dalam satu video berjudul Jawapan kepada Ustaz Somad, Hakikat Tuduhan Kekafiran Sahabat Nabi. Dan jawapannya tidak akan diulang lagi. Kekeliruan ini adalah salah satu syubhat yang paling remeh untuk dijawab kerana membayangkan bahawa Syiah percaya bahawa Allah dan Nabi gagal padahal baginda tidak gagal sama sekali dalam berdakwah ini disebabkan menurut Syiah di kalangan para sahabat baginda ada yang mencapai ketakwaan yang tinggi dan diberi ganjaran syurga riwayat memuji sahabat nabi dalam kitab Syarah Nahjul Balaghah karangan Ibnu Abil hadid cetakan pertama tahun 2008 muka surat 186 Sayyidina wa Maulana Ali bin Abi Talib alaihi salam berkhutbah memuji sahabat Nabi Aina al-qaumul ladzina du'u ila al-islam faqabiluh wa qara'ul qur'ana faahkamuh wa hiju ila al-jihad di manakah kaum yang diseru kepada Islam maka mereka menerimanya mereka membaca Al-Quran dan menghukum dengannya bergelora menuju jihad Fawalahu walahu, walahu liqahi ila awladiha wasalabu suyufa aghmadaha wa akhazu bi ardi zahfan zahfa wa saffan saffa rangsangan bagaikan dorongan unta betina kepada anak-anaknya mencabut pedang-pedang dari sarung-sarungnya mengambil tempat maju menyerang berbaris-baris ba'dun halaka wa ba'dun najah la yubashiruna bil ahya wa la ya'uzzawna anil mauta muruhul uyuni minal buka khumsul butuni minas siyam zubulus shifahi minal du'a Sufrul alwani minas sahar Sebahagiannya binasa, sebahagiannya selamat Tiada berita gembira tentang hidup Tiada berduka tentang kematian Putih mata mereka kerana menangis Perut kurus kerana berpuasa Lesu bibir kerana berdoa Pucat warna kerana berjaga Ala wujuhihim abaratul khashi'in Ula'ika ikhwani zahibun فحق لنا أن نضمع إليهم ونعضل أيديا على فراقهم mereka adalah saudara-saudaraku yang akan pergi. Jadi kami mempunyai hak untuk mengikuti mereka. Kami menggigit jari kerana terpisah dengan mereka. Ini menunjukkan Nabi telah menyampaikan dakwah dan ada di kalangan manusia yang menerimanya dan beramal dengannya. Walaupun begitu, tidak semua para sahabat Nabi SAW bersikap demikian. Sebaliknya, ada di kalangan mereka yang berbagai watak seperti yang disebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Misalnya, Munafiq dalam kitab Sahih Muslim yang disusun oleh Muslim bin Hajjaj, penerbit Darut Tayyibah, cetakan pertama tahun 2006, buka surat 1282. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fi ashabi isna' 12 munafiqan, fihim samaniyatun la yadkhuluna al jannah, hatta yallil al jamalu fi semil khiyat." Di kalangan Sahabatku ada 12 orang munafik, lapan daripadanya tidak masuk syurga, walaupun unta masuk ke dalam lubang jarum. Hati mereka ragu-ragu firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 45. Innama yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fa hum fi raibihim yataraddadun Sesungguhnya yang meminta izin kepadamu hanyalah orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat dan yang hati mereka sangat ragu-ragu oleh itu, mereka sentiasa bingung, teragak-agak dalam keraguannya. Ayat ini berkenaan beberapa orang sahabat Nabi yang meminta izin agar tidak pergi berperang. Mencampur adukkan amalan soleh dengan amalan lain Firman Allah SWT dalam Surah At-Taubah ayat 102 Wahabron, enggak terafu, biznub-him, khalafu amalan salha. Wahabra syi' al-an. Asallahu ayyaduba alaihim. Innallah ghufrur rahim. Dan sebahagian yang lain mengakui dosa-dosa mereka. mereka telah mencampur adukkan amalan yang baik dengan amalan yang lain yang buruk. Mudah-mudahan Allah akan menerima taubat mereka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ayat ini diturunkan berkenaan seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Lubadah yang dikatakan mengaku dosanya kerana membocorkan rahsia tentera Islam. Mereka yang masuk Islam dan belum beriman Dalam surah Al-Hujurat ayat ke-14 Qalatil A'rabu Amana? Kau, belum tahu. Walau pun kau asyamna, walau mana yudhul imanu fi khulub kum. Waktu tiang Allah dan Rasulnya, tidak ada kau dari amal rahim. Orang Arab berkata, kami telah beriman. Katakanlah wahai Muhammad, kamu belum beriman. Tetapi sementara iman belum lagi meresap masuk ke dalam hati kamu, berkatalah sahaja kami telah Islam dan ingatlah jika kamu taat kepada Allah dan rasulnya, Allah tidak akan mengurangkan sedikit pun dari pahala amalan-amalan kamu kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ayat ini berkenaan orang yang baru masuk Islam, maka Nabi diperintahkan agar mereka berkata kami masuk Islam kerana mereka masih belum beriman. Justru itu, para sahabat Nabi yang baru masuk Islam itu masih belum masuk iman ke dalam hati mereka. Fasiq Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat ke-6 Ya ayuhal-lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wahai orang-orang yang beriman jika datang kepada kamu seorang fasik membawa suatu berita maka selidikilah kebenarannya supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini sehingga menjadikan kamu menyesali apa yang telah kamu lakukan Ayat ini turun berkenaan lemahnya kefahaman seorang sahabat Nabi bernama Al-Walid bin Uqbah bin Abi Mu'id terhadap sambutan yang diberikan oleh ketua kaum Bani Mustalik kepadanya yang telah ditafsirkan secara salah sehingga hampir melancarkan serangan ke atas mereka. Namun semua ini tidak sedikit pun menunjukkan Allah dan Nabi gagal dalam memberikan hidayah kepada manusia perbezaan antara penyampaian wahyu dan penerimaan manusia. Untuk mengetahui perkara ini dengan lebih jelas, hendaklah kita memahami bahawa setiap utusan Allah telah menjalankan misi menyampaikan wahyu kepada manusia. Namun terserah kepada manusia sama ada menerimanya atau tidak. Misalnya Nabi Musa menyampaikan dakwah kepada manusia, ada yang menerima dan ada yang menolak. Namun Allah dan Rasul tidak gagal dalam misi tersebut. Mantik Al-Quran tentang kejayaan dan kegagalan Asri Yusuf memandang kejayaan pada pandangan zahir Namun menurut logik Al-Quran Tidak semestinya kemenangan atau kejayaan yang terjadi pada hukum zahir semata-mata Misalannya orang kafir Quraisy menang dalam perang Uhud Namun Al-Quran menegaskan bahawa mereka akan kalah قُلْ لِلَّذِينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَسَتُحْشَرُونَ إِلَىٰ جَهَنَّمَا وَبِسَلْمِحَادِ Surah Ali Imran ayat ke-12 Katakanlah kepada orang kafir yang menang dalam perang Uhud Kamu akan dikalahkan dan akan dihimpunkan dalam neraka Jahannam Dan itulah seburuk-buruk tempat yang disediakan Jika kita menuruti logik Asri Yusuf Maka kita hendaklah mengatakan Nabi SAW telah gagal dalam perang Uhud. Manakala kafir Quraisy mencapai kemenangan dan pendapat ini bertentangan dengan Al-Quran. Sedikitnya golongan yang menerima dakwah, apakah Allah dan Rasulnya gagal? Nabi Nuh AS berdakwah kepada kaumnya selama 950 tahun dan menurut hadis, pengikut baginda hanyalah 80 orang sahaja. Di dalam kitab tafsir Al-Quranil Al Azim, Karangan Ibn Kasir, Jilid keempat, penerbit Darul Kutub Al-Ilmiyah Beirut, cetakan pertama tahun 1998, muka surat 279, pengarang menulis hadis, Fa'an Ibn Abbas, Kanu samanina nafsan minhum nisa'uhum, Diriwatkan daripada Ibnu Abbas yang berkata, mereka itu, iaitu pengikut Nabi Nuh a.s. adalah 80 orang daripada kalangan mereka adalah perempuan. Apakah menurut Asri Yusuf, Allah gagal memilih Rasul apabila mempunyai pengikut 80 orang sahaja selama hidup 950 tahun? Nabi Allah Musa dan Harun a.s. berda'wah kepada Fir'aun dan Allah berfirman, dalam surah Taha ayat 44 faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha hendaklah kamu berdua berkata kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut mudah-mudahan ia beringat atau takut walaupun Allah menggunakan perkataan mudah-mudahan namun Firaun tidak beriman Apakah menurut Asri Yusuf Allah gagal memilih Rasul? Sedangkan bantuan Allah sentiasa ada pada rasulnya. Firman Allah dalam surah Ghafir ayat ke-51. Inna lanansuru rusulana wal ladzina amanu fil hayatid dunya wa yauma Sesungguhnya kami tetap membantu rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman dalam kehidupan dunia ini dan pada saat bangkitnya saksi-saksi. golongan minoriti bersama kebenaran. Al-Quran juga menjelaskan manusia yang menerima kebenaran selalunya terdiri daripada golongan minoriti. Manakala golongan majoriti itu berada dalam kesesatan. Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat ke-116. Wa in tuti'a aktsara man fil ardh yudhillu ka'an sabilillah يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ dan jika engkau menuruti kebanyakan orang yang ada di muka bumi, nescaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Tiadalah yang mereka turuti selain sangkaan semata-mata. Dan mereka tidak lain hanyalah berdusta. Justru itu, tidak hairanlah jika kebanyakan sahabat Nabi bukan berada di atas kebenaran kerana Al-Quran sudah menjelaskan watak kebanyakan manusia memilih jalan kesesatan. Kesimpulannya, Nabi Muhammad SAW telah berjaya menyampaikan misi dakwahnya kepada manusia. Hanya senya terserah kepada manusia, sama ada menerima atau tidak. Kegagalan manusia menerima dakwah terjadi pada setiap umat Nabi-Nabi terdahulu. Justru itu mereka adalah manusia biasa yang boleh membuat pilihan dalam tindakan masing-masing jika asri yusuf bermaksud allah dan rasulnya gagal apabila seluruh sahabat nabi tidak melaksanakan perintah agama maka ia bertentangan dengan ayat-ayat al-quran yang menjelaskan para sahabat nabi ada yang mukmin dan ada yang tidak udul